مصطفى مصطفى متبع للصفا. Katanya qala radhiyallahu anhu, man amsaka an tanawul fudul syahawat wa lam yunfiq ma fi yadayhi min fudul al-amwal fa huwa mahrum. La ilaha illallah. Siapa orang yang dia kedekut daripada menggunakan hartanya untuk hal-hal yang diperlukan olehnya dalam hal hawa nafsunya, keinginannya, kehendaknya. Dia berduit, tapi tak mau guna duit hatta untuk keperluannya sendiri. Apatah lagi keperluannya keluarga dan lain-lain. Dengan kata lain, bakhil bin kedekut. Walam yunfiq ma fi yadayhi min fudulil amwal. Sudahlah untuk dirinya dia tak buat, untuk orang lain pun apatah lagi dia tak buat juga. Orang yang jenis macam ni mahrum. Orang yang diharamkan daripada segala kebaikan. Walladhi yatamatta' bima fi yadihi min ad-dunya wa yunfiquhu fi syahwati al-mubahah ahsanu halan minhu. Orang yang diberi oleh Allah, orang yang memanfaatkan keduniaannya yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan keduniaan itu digunakan untuk keperluan syahwatnya yang harus, yang mubah. Nak beli kereta, nak beli rumah, nak beli untuk anaknya, nak beli cucunya. Hal-hal yang harus, bukan ibadah pun. Tapi bukan yang haram. Punya duit, dimanfaatkan duitnya. Dia melancong sana, pergi sini, pergi sana. Dia nak menikmati. Harus, bukan haram. Orang yang seperti ini, lebih baik daripada pertama tadi yang kedekut untuk dirinya sendiri, yang selalu berkira. Nak melancong, tengok dulu berapa dia kena ini. Faham tom? Ini kalau naik business class ini mahal ini, teruk ini. Padahal dia punya duit bilion. Dia tak mau menikmati dengan harta yang Allah kasih. Ini orang adalah mahrum, orang yang haram dari segala kebaikan karena untuk dirinya pun juga kedekut. Ini dah teruk sangat orang macam ni. Hada orang yang kedekut. Qal fil hadis al-bakhil ba'idun min Allah, qaribun minan nar, ba'idun minal jannah. Orang yang bakhil ni jauh dari Allah, jauh dari syurga, dekat dengan neraka. Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada neraka. Dan di antara doa yang Nabi berlindung kepada Allah adalah berlindung daripada sifat bakhil. Tak ada kebaikan pada orang bakhil. Tak ada kenikmatan bagi orang yang bakhil. Dulu ada satu orang bakhil teruk. La hawla wala quwwata illa billah. Dia beli dua alat, dua periuk. Satu untuk minum, satu untuk masak. Jadi macam baldi kot untuk minum, satu lagi periuk untuk masak. Itu baldi ditulis untuk minum, katanya faman syariba minhu falaysa minni. Barang siapa yang minum daripada tempat ini, dia bukan golongan aku. Periuknya ditulis waman lam yat'amhu fa innahu minni. Siapa orang yang tidak makan daripada periuk ini, maka dia golongan aku. Itu kalimat itu diambil daripada Al-Quran. Dari kisahnya Talut. Talut ketika membawa tentera untuk memimpin tentera melawan dengan Jalut. Itu diuji oleh Talut tentera-tenteranya. Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allah mubtaliikum binaharin. Ketika dibawa tentera itu oleh Talut, Talut mengatakan kepada tentera-tenteranya, Allah menguji kamu. Kita akan lalu nanti di sungai. Faman syariba minhu falaysa minni. Yang minum daripada air sungai itu, maka bukan golongan aku. Maknanya tak boleh join dalam jihad.
hantar balik, tak boleh ikut, tak layak, tak penuh syarat, kena halau, kena get out daripada tentera-tenteranya Talut. Siapa yang minum daripada air sungai itu? Waman lam yat'amhu fa innahu minni. Yang tidak minum, dia termasuk golongan aku. Ini kan dalam satu tempat, satu air, kisahnya Talut tadi. Ini orang yang bakhil bin kedekut, dia letakkan pada baldi supaya orang tak minum. Faman syariba minhu falaysa minni. Yang minum bukan golongan aku, katanya. Pada periuk, waman lam yat'amhu fa innahu minni. Yang tak makan daripada periuk ini golongan aku. Dia orang tak boleh minum, tak boleh makan. Teruk punya kedekut. Ada orang seperti ini. Aduh. Yang menunjuk-nunjuk susah dalam hidupnya padahal dia kaya. Allah suka kepada hamba yang diberi kekayaan bila ditampakkan apa yang diberikan oleh Allah kepada dia. Orang nak beli kereta Jaguar. Boleh ke kata sombong dia, membazir? Siapa kata membazir? Kalau dia punya duit dan cukup duit. Membazir itu kalau dia bukan pada tempatnya. Itu orang dikatakan membazir. Kalau dia punya gaji, gajinya adalah 3.000, beli kereta Mercedes. Belilah kancil. Belilah yang mudah, yang mampu dia untuk nak beli. Kekayaan itu diukur atau tidak boleh diukur dengan mudahnya seperti itu. Fahimtum? Gal Sayyidina Tamim Ad-Dari atau siapa, dia ada beli baju harganya 1.000 dinar. 1.000 dinar bukan sedikit, mahal, tapi digunakan untuk salat. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ambillah perhiasan kamu ketika kamu nak pergi masjid, nak berpenampilan indah untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Idzan dalam hal ini ada satu orang lah, ada orang dia kedekut, tapi dia ada baik sikit lah. Dia nak keluarkan zakat. Punya berat nak kasih keluar zakat ini, luar biasa, pasal dia cinta sangat dengan duitnya. Maka dia kira-kira dia punya duit 2,5% daripada zakat ni sudah ditentukan sekian, dan itu pun tidak sikit. Diambil 2,5% daripada zakat itu disimpan di satu laci, dikunci. Duit yang modal apa yang banyak apa semua itu di laci yang lainnya. Dia panggil dia punya khadam. Nak panggil khadam. Disuruh bawa tali. Dia duduk di atas suatu kursi, tangannya disuruh ikat. Dengan apa? Dengan tali, kakinya pun juga diikat, sehingga dia tak boleh bergerak. Dan diikat, katanya, kau ambil kunci daripada aku punya poket, engkau buka itu laci, ada duit sekian, engkau ambil, terus hantar pergi tempat orang yang mengagihkan harta zakat. Tak mampu nak bagi sendiri duit tu kepada tempat zakat karena bakhilnya. Sampai disuruh diikat. Apa sebabnya? Takut kalau orang buka nanti dia halang balik itu. Kalau diikat tak boleh bergerak. Ini orang bakhil tapi takut pada Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah diikat semua, pembantu pun datang ambil kunci, apa semua dia ambil kunci, dia pun dah geram sikit, dah bergerak sikit macam ni dia. Pergi ke laci nak dibuka, makin kuat bergerak dia sampai laci dia ambil duit, dia sampai jatuh ke bawah disebabkan oleh kerana sifat kedekutnya. Faham tak? Jadi latihlah diri untuk tidak kedekut dengan kita suka memberi walaupun berat. Sifat kedekut itu mungkin ada kepada sesiapa. Tapi berusahalah untuk menghilangkan sifat itu dengan melatih diri untuk menjadi pemurah. Kalau sifat pemurah itu tidak ada sebagai sifat semula jadi, cipta pada diri sendiri untuk ada sifat pemurah dengan kita suka memberi. Naam. Ada hikmah yang ketiga kita bahas pada hari ini.
Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, ta'amus syakhida wa ta'amus syahih da. Makanan orang pemurah jadi ubat, makanan orang yang kedekut akan menjadi penyakit. Yakni karena sifat kedekutnya itu, yakni tidak membawa barakah kepada orang yang makan makanan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika ada bercerita berkenaan dengan satu kaum, di mana kaum ini satu kampung ini kedekut, satu kampung. Jadi katanya mereka berpakat macam mana supaya rumah kita itu tidak didatangi oleh tetamu. Supaya tidak didatangi oleh tetamu. Apa dia punya hilah? Baik kita sekarang ini, kita yang perempuan-perempuan, istri-istri kita ni, kita halau, bawa baik jauh daripada rumah kita. Baik tak ada di rumah. Jadi perempuan kumpul dengan perempuan, laki-laki kumpul dengan laki-laki. Jadi kalau ada tamu datang, bagi tahu tak ada orang nak siapkan makanan. Sebab perempuan-perempuan tak ada. Kalau datang pergi tempat perempuan, minta dijamu sebagai tetamu, perempuan-perempuan pun akan mengatakan kita tak ada laki-laki yang bersediakan makanan untuk hidangkan makanan. Jadi datang ke tempat laki-laki tak ada makanan, datang ke tempat perempuan tak ada makanan, supaya tak ada tamu datang ke rumahnya. Allah hukum kepada mereka, akhirnya perempuan suka dengan perempuan, laki-laki suka dengan laki-laki, sebab sifat kedekut. Faham dong? Hada bahaya daripada kedekut. Nah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala lindungi kita daripada sifat kedekut. Dan dianugerahkan oleh Allah sifat pemurah, suka memberi. Mudah-mudahan tangan ini ringan untuk memberi. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan ketelusan dan keikhlasan serta ringan hati ketika memberi. Karena keberkatan pada pemberian bergantung kepada sifat pemurah dan bersihnya serta senangnya hati saat memberi. Di antara tanda sifat kedekut, berat untuk memberi. Tapi latihlah, biarlah berat memberi daripada tidak sama sekali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita sifat bersih hati dan dihiasi hati ini dengan sifat pemurah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mendengarkan nasihat, mendengarkan hikmah, menghayati dan juga mengamal dalam kehidupan kita. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wal afiyah wal mu'afati ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.